Kes kes jenayah komersial telah pun kian meningkat. The number of cases actually gone up very very high. Dan jika dibandingkan pada tahun-tahun yang berikutan ini, memang menunjukkan peningkatan kes-kes jenayah komersial. Bagi tahun ini saja, jumlah kes yang kita ada adalah sebanyak 21,374 kes. Tahun lepas, jumlah kertas siasatan yang buka bagi semua kes-kes jenayah komersial adalah 30,364. Dan daripada trend jenayah ini, saya lebih confident lah jenayah akan lebih meningkat bagi tahun ini and be more than last year. For this pinjaman tak wujud, it is rather unfortunate for the victims. These victims are already in dire need of cash. They need money. So they'll be looking all over in case they can get a loan. And normally many of them are blacklisted. So tak boleh buat pinjaman daripada bank. So what happens is, these groups will call the peminjam up. Will tell him, well, for you, we'll give you the loan, but you have to pay us some fees for the lawyer's fees, whatever fees they need, before we give you the cash. So money is paid into the mule account, and off they go. They disappear after that. Dan kami dapati bahawa sindiket-sindiket ini menggunakan mule account untuk pengaliran wangnya daripada mangsa seterusnya kepada sindiket-sindiket yang berikutnya. Kami menasihati orang awam supaya jangan diperdayakan oleh mana-mana pihak untuk memberi akaun anda, sebab anda mungkin boleh disabitkan dengan kesalahan, dan jangan memberi akaun anda kepada mana-mana pihak. Kami juga menyeru pada pihak perbankan untuk lebih teliti semasa membenarkan orang awam membuka akaun.